Hai, salam sejahtera. Saya Coach Jero dan kali ini video khas untuk fokus kepada bimbingan mengenai indikator dan kita akan sentuh pelbagai level menggunakan news, fundamental dan juga sebagainya. Antara perkara yang terawal adalah saya selalu tekankan kalau perasan dalam road to FTT kita fokuskan kepada iaitu Bollinger Band. Dan Bollinger Band ni kalau you perasan iaitu ada juga yang tutorial saya buat secara live saya buat, tetapi pada masa yang sama juga kita perhatikan dia digunakan masa ke masa dan akhirnya memberi kita satu experience yang lebih mendalam. Bermaksudlah kefahaman Bollinger Band tu dia sangat penting dan macam mana kita nak kaitkan dengan pasaran semasa. Jadi untuk pengetahuan yang asas video ni kita kena start awal-awal sebab Bollinger Band ni sebenarnya ada 3. Bollinger Band standard maknanya yang berlaku pada sama ada mendata, flat, squeeze, lepas tu break dan juga tilt. Ada lagi satu ialah dia juga adalah bentuk iaitu BB trending, ada juga jenis BB trending dan juga BB flat trending. So itu ada perkara yang berlainan. Tapi hari ini saya akan mulakan dengan satu konsep yang asas iaitu Bollinger Band theory. Apakah garis Bollinger Band dan apakah sebenarnya Bollinger Band? Okay. So jadi sekarang ni kalau anda lihat yang saya gunakan ini adalah Bollinger Band. Ini dah masuk kan. Saya tak adalah masuk ke semua chart. Dalam chart ni semua indikator. Tapi yang penting adalah you tahu apa itu Bollinger Band. So Bollinger Band yang saya masukkan kalau you perasan ini adalah sebenarnya iaitu standard. Bollinger Band standard. Jadi kalau you perasan ini kita tak ubah apa-apa. Jadi you boleh gunakan Bollinger Band yang standard seperti ini. Nampak? Okay, so kita pakai standard saja. Saya kecilkan sikit untuk case ni supaya kita boleh gunakan dengan lebih baik. Okey, kita pakai standard saja. Saya tak ada ubah apa-apa kecuali style tebal sikit. Kalau dalam MetaTrader di PC ataupun di laptop dia mungkin lain tapi kedudukannya sama dan setting sama Alright, so jadi ini adalah Bollinger Band yang kita gunakan. Jadi Bollinger Band ni secara asas ni kalau you perasan dia ada beberapa konsep utama yang you kena tangkap Jadi saya akan ambil, saya akan pinkan dekat sini. Okey, saya akan select dan akan pinkan untuk kita discuss. Bollinger Band ni kita nombor satu ialah you tak perlu tengok semua yang dekat belakang sebenarnya. You hanya tengok yang paling hujung saja dah cukup sebab hujung ni merupakan garis Bollinger Band yang sensitif. Garis Bollinger Band yang sensitif. Jadi maksudnya kita boleh gunakan dalam dagangan kita masa ke masa dan memberi kita impact dari segi kefahaman yang tertentu. Okey, kita tengok kat sini Alright, sekejap. Okey, jadi di sini kalau you perhatikan iaitu ada beberapa konsep utama yang you kena pandai kat Bollinger Band. Okey, nombor satu perhatikan iaitu Bollinger Band ni dia ada 3 garis dia ada 3 garis. Okey, 3 garis. So garis yang sini adalah garis MA sebenarnya. Yang pertama dinamakan sebagai garis MA. Okey, saya tukar color lain supaya dia lebih menarik kita punya perbincangan. Iaitu dikenali sebagai garis MA. Saya tebalkan sikit, itu garis MA. Ini ialah garis moving average. Bermaksud ini adalah lagging. Apa yang dimaksudkan sebagai lagging ialah candlestick ini kena bergerak baru dia bergerak ke atas atau ke bawah. Dia tidak sensitif. Itu satu ialah you kena faham apakah dimaksudkan sebagai garis MA itu tadi. Okay, jadi yang di tengah ni ialah sebenarnya garis MA, moving average. So dalam kes ni kita pakai 20 bermaksud ialah MA 20. Kalau kita setting pada moving average, SMA 20. Jadi perkara nombor satu you kena faham, Bollinger Band ni sebenarnya ialah moving average. Kan, dia dicipta oleh John Bollinger Band pada tahun 1982. Fokus kepada untuk penggunaan melihat dipanggil volatility. Volatility itu maksudnya kekuatan market. Maksudnya ada volume dalam market. So, apa yang mengukur volume ataupun kekuatan market ialah yang diukur di sini sebenarnya. Ini adalah sensitif kepada, iaitu ni, kepada volume atau volatility. Nama dia deviation. So, ini adalah deviation. Okey, saya pada tulisan yang sama saya tak nak pakai ni. Nak pakai color hitam. Okey, kita pakai deviation. Okey, deviation. So deviation ni maksudnya dia deviate daripada Bollinger Band tu sendiri. Ini adalah deviation. So maksudnya dia deviate. Bermaksud dua kaki yang di sini, yang ini adalah dia sensitif. Dia ada sensitif volume, dia sensitif volatility. Dan kisah saya selalu sebut volume maksudnya menunjukkan berapa banyak trader berada di situ. So inilah sensitif volume. So jadi maksudnya secara tak langsung kalau kita nak tengok pergerakan Bollinger Band, volume ada tidak, kita perhatikan di upper band dan juga di lower band. Kan middle band dia ikut price. Jadi maksudnya middle band tu adalah garis MA yang lagging. Yang di atas itu dinamakan garis MA yang sensitif. Di bawah garis sensitif ada volume dan volatility. Maksudnya dia yang memberikan signifikan pergerakan jika ada sesuatu berlaku. Bermaksud dia adalah leading indicator, di lead oleh deviation pada luar BB, upper band dan juga middle band. Kan? Itu konsep dia. Jadi dalam satu konsep ni kalau you perhatikan, apa yang saya maksudkan, mungkin saya masukkan lagi sekali untuk kefahaman kita dalam pembelajaran. Okey, mungkin video ni sedikit panjang sikit tapi tak ada masalah. Perhatikan benda ni. Ini bukan nak kata asas BB pun, nak kata asas tak asas juga, nak kata detail tak detail juga, tapi roughly ialah mungkin angle yang you jarang dengar ataupun tak pernah dengar sebelum ni. Okey, tengok kat sini. Ini point utama yang saya nak highlight
supaya you boleh tangkap dan juga kita boleh gunakan dalam dagangan kita. Okey, kita ambil contoh. Saya ambil yang ni, saya letak kat sini untuk penggunaan kita. Okey. So, tadi kita belajar ialah mengenai garis ni sebagainya. Yang kedua ialah saya nak you tangkap yang ni. Okey, saya nak you tangkap yang ni. Dalam kita punya kedudukan ni, kalau you perasan, iaitu you nampak tak? Ini ada membuka. Dia ada buka kata, nampak? Ni buka kata, tunjuk kat atas. Ini dikenali sebagai ialah volume sudah mula trending. Volume sudah mula trending. Maksudnya, ada kekuatan untuk uptrend, volume kuat. Tu maksudnya. Pasalnya you boleh nampak garis ni naik macam tu. Tu garis tu. Ini tak ada masalah. Ada orang tanya, kau kena tengok middle band tu kat atas ke bawah. Tak, dia dah lagging. Maknanya price tu bawah, dia ke bawah lah. You tak pakai tengok kat situ. Kita boleh bandukan dia tapi dia lagging. Bila lagging tu maksudnya dia lambat. Jadi point utama saya lah sekarang ni, perhatikan yang dua ni. Maksudnya yang ni yang akan sensitif. Sama ada dalam kes ni sensitivity dia, iaitu dia akan tunjuk ke atas macam ni, ataupun dia mungkin juga squeeze, ataupun dia juga flat. Jadi yang sensitif ialah yang sini. Faham tak? Jadi bila saya merujuk kata, okay, tengok Bollinger Band, saya merujuk kepada upper band dan middle band kerana dia adalah deviation pada harga moving average, bermaksud dia adalah sensitif pada volatility, bersensitif pada volume. Itu maksud saya. Jadi kalau you tidak faham benda ni, maksudnya ialah you gaduh dengan saya lah. Coach, apa bodoh kau pergi cerita ada pula leading indicator. Bengong. Kan confirm price gerak dulu. Sebenarnya you tak tahu, you tak ada maklumat ni. You kena sendiri faham apa yang dibina berdasarkan Bollinger Band tersebut. Kan John Bollinger Band mengukur untuk melihat volume, volatility dan bermaksud ialah dia menggunakan deviation, matematik punya deviation. Dan kalau you nak tengok apa deviation dia, yang you boleh tengok kat sini. Kita tengok contoh. Saya bagi contoh kat sini. Kalau you nak tengok apa itu deviation, itu buka ni, tekan Bollinger Band ni. You nampak tak ada perkataan deviation? You boleh setting deviation ni berapa-berapa apa you nak ni. Nampak ni? Ni ada deviation. Ini yang menyebabkan dia jadi sensitive price. Kan? Sensitif kepada volume. Yang dekat sini ialah sensitive price. Ini adalah sensitif pada volume. You faham? So, jadi point saya sekarang ialah supaya you faham dari segi konsep ini. Kan? Kalau you tak faham konsep ini, bermaksud ialah you memang tak faham betul Bollinger Band. Ini saya tak cerita apakah candlestick dikaitkan dengan Bollinger Band. Kita faham garis Bollinger Band. So, video ni ialah supaya you bukan biasa-biasa, you dalam sikit, you faham apa itu garis Bollinger Band, you faham apa middle band, you faham apa deviation, apa yang sensitif, apa yang bergerakkan. Bila kita merujuk kepada pergerakan garis Bollinger Band, menunjukkan ialah harga turun naik, bermaksud kita tekankan kepada ialah luar BB, atas ataupun bawah, upper band ataupun lower band. Alright, so please comment dan juga subscribe video ni dan juga channel ni khususnya. Dan juga please juga pada semua juga, iaitu like dan share pada kawan-kawan anda. Di bahagian ni bawah komen ni, komen apa anda faham ataupun ada nak tanya ataupun ada video tertentu untuk saya terangkan, InsyaAllah. Dan ada yang saya tak jawab sebelum ni, tak buat lagi video, maksudnya di dalam queue. Jumpa lagi dan salam hormat.